Kepada korang yang tengah tengok video ni, sila komen hadir right now in the comment section below. Terima kasih. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel Frankies. Yang dah subscribe, terima kasih banyak-banyak. Yang selalu datang tapi tak subscribe lagi, alah, subscribe lah sekarang. Alah, tekan je kalau merah tu. Okay, yang baru jumpa channel ni, korang boleh check out our previous videos and start consider to subscribe. Pertama sekali, macam biasa, kami nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada semua penyumbang super thanks macam Nino ayat sebelum ni. Kepada penyumbang nak sumbang RM3, RM2, RM1, korang boleh guna QR code ni. And then jangan segan silu, jangan malu-malu untuk menyumbang walaupun sedikit. Kita orang appreciate. Okay, kita orang tak judge. Okay, ingat dari tu. Malam ni ini nak sambung cerita Syirah part 2. And macam biasalah, ni nak cerita dalam dialek Kelantan. So anyone rasa hok macam sendu sikit bahasa Kelantan ni, baik weh nak behel. Korang boleh tekan sisi dekat atas ni sebab kita orang ada sediakan subtitle dalam bahasa Melayu. Jadi teruslah kita sambung part 2 cerita Syirah yang tergantung last video. Okay? Jom. Okey, kita teruskan dengan cerita kedua. Cerita kedua ni, Nini ada gantikan nama sains-sains Syirah ni kepada nama yang dicadangkan oleh viewers. So, Nini letak nama Nazifah yang dicadangkan oleh NNSN dan seorang lagi nama Husna. Nama Husna ni dicadangkan oleh Husna Damia. Masa ni, Syirah ni dia sekolah dekat Pasimah lah. Sekolah, boleh sebut tak sekolah ni? Boleh ada. Sekolah Menengah Kebangsaan Sultan Ibrahim 1. Ni tahunya sekolah ni memang agak famous jugalah sini. Kalau orang bisa-bisa ke, set-set comel duduk sini. Masa ni Syirah dia form 5. Lepas tu dekat sekolah ni dia ada seorang best friend. Mungkin amat tapi disebutnya adalah seorang, iaitu yang bernama Nazifah. Kejadian yang berlaku ni masa set-set PT3 ada exam. Masa tu set-set PT3 ni nak kena guna kelas set-set SPM. So Syirah dengan batch dia set-set SPM ni pindah lagi blok PT3, manakala budak-budak PT3 pindah ke blok SPM. Nak jadi kau ceritanya, si Nazifah saat ni dia macam mudah sangat lah benda-benda nak tepek dengan dia, benda-benda tak nampak ni lah. Lepas tu so lagi dia memang orang dengan mulut nak ngadu dekat Syirah. So kadang-kadang dia mari oyak aku, Syirah sakit lah bahu aku, macam ada benda gitu. Syirah sakit lah tubuh aku, sakit lah gini-gini, macam berat kepala lah. So lah dia memang suka ngadu ke Syirah. Ada satu pagi tu kan, si Nazifah ni pun oyak lah. Dia oyak ke Syirah, Syirah, aku suruh lemah sangat hari ni, suruh lemah sangat tubuh ni, apa yang suruh letih gini. Lepas tu betul lah pagi tu first class dia adalah kelas PAI, pendidikan agama Islam. Masa duduk dalam kelas tu kan, you nampak macam Nazifah ni pelik ya. Dia bertanya, mau okey ke dok ni? Lepas tu Nazifah, tahu lah aku letih lah, aku sakit belakang lah, sakit bahu gitu. Lepas tu tiba-tiba Nazifah pun pengsan dalam kelas ni. Jadi Syirah dengan sains-sains dia hotline tu, beberapa orang lagi akak lah si Nazifah ni wagilah bilik kesihatan, macam bilik untuk rehat-rehat lah. Kalau kita orang Tino kebanyakan duduk dekat bilik kesihatan ni, time-time period kau tak sihat kau gila duduk situ dulu kan sementara. Jadi dekat bilik kesihatan ni Syirah lah teman, Syirah dan juga seorang lagi nama sains dia Husna tadi.
Husna ni jenis aling-aling lah sikit tau. Masa dekat bilik kesihatan tu, Husna duduk baca sikit sebab dia nampak si Nazifah ni pelik. Dia pun baca ayat hafazan, baca ayat kursi, macam-macam lah ayat-ayat dia. Lepas tu Husna baca-baca, dia hembuh ke Nazifah. Dia hembuh kat bahu, hembuh kat belakang. And then Alhamdulillah lepas pada rehat tu, tengok Nazifah tu khabar. Dia sedar dia daripada pengsan dia. Lepas tu dia nampak macam beres tu. Jadi dia orang pun gilah makin-makin kejap. And then naik kelas. Masa dekat kelas tu, memang nampak molek dah lah Nazifah. Nampak okey dah. Dalam kelas ni, dia orang susun meja. Ni orang sebahagian. 3 orang. Sebelah pun 3 orang dah. Jadi depan Syirah, adalah si Nazifah ni. Nazifah ni duduk tengah-tengah. Sebelah Nazifah tu nama Husna. Dan sebelah halik kanan pula nama Amy. Lepas tu tiba-tiba si Nazifah ni, dia kecek. Dia paling kau Amy. Macam Amy duduk sini deh. Dia paling kau Amy. Tapi dia tuju percakapan dia tu ke arah Syirah. Belakang ni. Dia ayat gini kau Amy. Dia duduk ngadap ke Amy. Dia kecek gini. Dia tuju benda ni kau Syirah lah ni. Agak-agak pihak lah. Dia ayat gini. Comelnya dia. Kena kita. Tak si pera kita ko. Masa ni Allahu Rabbi, Syirah kata dia memang tobat takut gila. Lepas tu dia pun ayatlah aku sayang dia. Nazifah, mu gapo ni kecek gapo gini, jangan nego lah, tak lucu Nazifah pun balas. Saya bukan far ni aku ni benda lain dah ni. Tak ada gapo lah. Aku nak tanya mu tak osih ko pego aku. Aku ni benda molek. Nak jaga mu je. Mu tak osih ko pego aku. Lagilah Syirah takut. Bunyi gitu. Bagi dia ni first time dia kena direct. Sebelum-sebelum ni orang kena rasuk ko, orang gapo ko, dia memang tak terpalit mana pun. Maksudnya tak ada pun direct tuju dia. Ni lah first time. Nazifah pun sama lagi. Okey, ni part seram sikit lah. Memang Syirah takut gila dengan ni. Aku lama dekat ni dekat bilikmu. Tak akil lah mu tak perasan kat aku. Alah lah mu tak osik ko pera aku. Aku molek-molek je. Allah, masa ni Syirah memang takut gila lah. Memang dalam bilik dia ni ada 2 tingkap ke. So tingkap besar. So lagi tingkap tu duduk belakang cermin. Belakang cermin macam cermin makeup gitu ada 1 tingkap tu kan. Lepas tu patutlah sebelum ni junior tu ada oyak junior oyak dia. Macam mungkin lah ayah junior tu jenis orang berobat ko yang nampak Syirah ko. Dia oyak lah. Kak, baba oyak dekat cerminmu tu dalam bilik tu ada benda. Masa tu memang tak ambil pot lah pasal ni. Tiba-tiba jadi gini. Allah Rabbi, memang takut gila lah. Dalam bilik dia lah. Dah lah dia duduk story. Gila tak takut kan. Lepas tu Nazifah pun bukan habis situ tau tak. Dia sambung lagi. Bukan mu sore je aku duk perhati selama ni. Adik-beradik mu lain pun aku tengok juga. Tapi gak dalam kamar-kamar gak mu paling benak sekali. Bila-bila tu deh. Bila-bila kena kata gitu pun Syirah memang tak seru macam nak marah lah. Cuma memang dia takut gila. Memang takut sangat-sangat. Rupa-rupanya benda tu memang duk perhati dah ke dia, ke family dia selama ni. Mana dia tahu ke? Memang betul lah rasa dia macam seru tak sedap duduk rumah tu pun. Rupanya memang ada benda duduk perhati ke dia. Tapi gak minta maaf lah katanya Syirah. Sebabnya dia kan anak bosu. Jadi PA pelik-pelik sikit. Sedap benda tu ayat dia benak sekali. Lepas tu Syirah pun balas balik ke Nazifah. Syirah ayat tak usir. Aku tak usir sako. Benda tu pun jawab lagi. Dok. Aku bukan sako lah. Aku molek-molek je. Lepas tu Syirah pun jawab lah. Tak usir. Benda-benda lagu ni tak akan tiba-tiba nak terima dia. Tak usir. Dia pun pujuk lagi. Duduk pujuk. Duduk gaya-gaya Syirah. Tapi Syirah ayat tak usir. Lepas tu dia pun ayat gini. Aku ni tua dah. Kalau mu dengar kecek aku, mu boleh straight A. Maksudnya dia offer ke Syirah. Kalau Syirah ni dengar gapo dia oyak, gapo turut dia, pera dia, Syirah akan cemerlang lulus dalam SPM nanti dapat straight A. Lepas tu benda tu siap besar lagi. Oyak aku mamu tu bobol lah. Kecek uduhnya jago-jago sikit mulut tu.
tahu tok tehnya. Mak Syirah ni kan ya cikgu dia. Adalah tanya-tanya. Tanya-tanya nak marah over tu. Jadi kecek uduhnya. Boleh benda tu pesan ke Mak Syirah benda gitu. Lepas tu ke Syirah macam terkedu dah masa tu. Takut gila dah. Cuma sebelum lepas tu Syirah pun macam terkedu. Memang takut gila lah masa tu. Duduk terbayang rumah dia tu. Macam-macam lah ada benda itu dah. Sebelum benda tu tubik daripada tubuh Nazifah, dia ayak gini pula. Tambah lagi Syirah suruh potong sikit rumah ni. Dia ayak, tak apalah, aku tubik dululah. Aku tunggu muka rumah. Pah, dah dengar lagu tu tak kira lah. Nak relax ke? Memang Syirah Allahu Akbar, Allahu Rabbi. Tak cakap nak ngucap dia masa tu. Lepas tu, tiba-tiba Nazifah pun tersedar gitu dah. Jadi, mari orang lain dah. Mari Nazifah sendiri dah. Syirah pun tanya, Fah, mu dah kau ni? Fah, mau kira ni? Mu khabar ke tak? Lepas tu, macam Nazifah pun macam bela. Apa? Gak dia? Dia tanya balik. Alah, kahwin ni gak pucak kesi dah. Takut dengan you kecek dah. Nazifah pun aku tidur saat ni. Gapa dia? Gapa jadi? Tapi masa sebelum aku tidur saat ni aku pelik juga. Ada orang bagi salih. Ada orang bagi salih kat aku. Lepas tu dia kata dia nak masuk dalam tubuh aku. Aku macam kejut. Tapi nero gitu je. Berkali lepas pada tu lah. Jadi kau Nazifah tu tak khabar. Duduk kecek. Wakil daripada benda tu. Benda tu masuk Wisalah dulu tak tanya. Wisalah dulu kau Nazifah ni nak masuk. Nazifah daripada awal lagi tubuh dia rasa lemah dah. Lepas tu cerita tu habis dengan situ lah. Sebabnya tak ada gapo-gapo jadi kau Nazifah. Lepas pada tu Syirah pun memang takut pun. Endingnya gitulah. Balik rumah macam biasa. Baca-baca itu dah. Cerita pelik-pelik gini bukan kata Syirah sore kena tahu dok. Kakak dia hok lain pun ada kena. Sekat-sekat dia orang balik pasir mah ni. Kakak dia hok nombor 5 sore. Lepas tu hok nombor 9. Dan juga Syirah lah. Syirah ni nombor sebelah. Nombor 5, nombor 9, nombor sebelah. Kena benda-benda pelik gini. Kakak dia hok nombor 5 ni pernah bermimpi. Benda tu masuk dalam mimpi dia. Lepas tu masuk dalam mimpi dia tu gak dia takut dok. Dia takut, dia jadi terbangun. Lepas pada dia bangun tu gak tiuk lagu. Sama juga dengan kakak dia nombor 9. Masuk dalam mimpi juga. Cuma berbezanya dekat kakak dia nombor 9 ni benda tu duduk marah, duduk ngepek kau kakak dia. Pasal gapo wallahu alam. Cumanya memang kakak dia kena marah kau benda tu lah. Kakak dia nombor 9 ni. Dia macam lepas pada kejadian tu Syirah lah kena ni. Tak masuk ke tubuh Syirah. Cuma melalui kawan Syirah, sain Syirah, si Nazifah tu, untuk berinteraksi dengan Syirah tu. Benda tu macam pelik juga. Dia masuk dengan dia masuk ke adik-beradik Syirah dah lah nombor ganjil. Lepas tu selang-seli dok nombor 5, 9 sebelah. Tak tahu buat apa gitu. Mungkin cari tu korang ke, wallahu alam. Habis takat tu cerita. Memang balik rumah selepas pada tu Syirah banyaklah beramal dalam bilik tu. Tidur tutup lapu. Banyak memang pasal semua Al-Quran. Hari-hari pasal baca Al-Quran. Memang tak senyap lah dari bilik dia tu. Takut aku kena gitu dah. Memang ada benda tu memang berminat lah. Mula-mula dengan bibi. Lepas tu dengan Syirah. Lepas tu mimpi pula pelik-pelik. Allahu Akbar. Takut aku dengan cerita ni. Syirah lo ni untuk pengetahuan semua. Syirah ni dia tengah belajar. Doa-doakanlah dia lulus dengan berjayanya. Okay. Lepas tu habis dah part tu. Jadi nak sambung lagi ko. Ada part lagi. Ni cerita bonus. Nak sambung lagi ke dua dah. Tapi yang part ketiga ni taklah panjang mana. Panjang juga. Mungkin 10 minit 15 minit juga lah. Alang-alang nak masuk cerita baru tu. Apa kata kita ngeping dulu. Layan ngeping dah. Jangan marus. Hello bang.
Okey, ni cerita bonus. Cerita yang ketiga pasal sains dia yang bernama Husna tadi kan, yang dah sebut tu. Jadi si Husna ni, dia ada tubuh dia lemah sikit. Okay. Ada satu malam tu, dia ada kelas malam. Dalam pukul 8 malam gitu. Lepas tu, dia duduk dekat blok form 5. Blok form 5 ni ada 4 tingkat. Tinggi juga lah, 4 tingkat tu. Tapi banyak bilik kosong lah sebab kelas malam kan. Kelas dia orang je ada. And then, tandah pula duduk tingkat atas. Malam tu, si Syira ni rasa tak sedap sangat. Dia macam jiwa kacau, sombak lah. Bosan kucing ni. Okay, dia macam sombak, macam duk sedih tu. Agak penuh gitu dok. Mood dia swing masa tu. Lepas tu, macam setok angin lah. Sini situ kalau Kelantan ayak dok. Lepas tu, dia duduk tu macam tak sedap. Tak boleh. Serabut dok. Lepas tu, dia pun ayak lah kau sains dia Husna. Dia kata dia nak pergi tandah. Dia pun ajak Husna temui aku pergi tandah. Lepas tu Husna kata okey. Husna pun follow lah si Syira ni pergi tandah. Kan tadi ni ayat tandah dia tingkat atas. Memang gelap lah. Boleh kata kawasan tu tak berapa nak cerah lah. Memang banyak bilik kosong kelas malam kan. Jadi dia pun gila ke tandas berdua. Dekat tandas tu si Syira ni tiup. Dia masuk gini, tandah dia gini, masuk je pintu tandah tu, sebelah kanan akan ada 2 tandah ataupun apa panggil cubicle, dan berhadapan dengan cubicle tu ada sink berserta cermin, dan selepas pada tu ada pula pintu satu lagi untuk masuk ke tandah. Yang macam ada 2 pintu lah, depan dan belakang tak. Maka kecek luar pula dah. Syira tu dia duduk dekat tandas yang belakang sekali, yang hujung lah. Yang ke pintu kedua tu masuk tu, dia duduk sebelah ke tandas ngalah kali lah. Dia duduk situ, dia tiup. Dia malu lah, takut sains dia Husna tak didengar, tak kira nak tiup dekat tandas depan-depan ni kan. Jadi si Husna pula duduk dekat tandas, duduk dekat cermin dengan sink mula-mula pintu masuk tu. Duduk situ, duduk tilik-tilik, duduk bedok-bedok sikit, berbubuh lecu lah, janggut lah. Sedangkan Syira tu duduk sombak sore dalam tandah, duduk tiup. Agak pun berkali period ko gano tak tahulah malam tu. Lama jugalah duduk dalam tandah tu si Husna ni tunggu Syira tu. Lepas tu dalam pukul 9 gitu, Husna pun Syira, Maya turun, jom lah. Lama dah ni duduk dalam tandah ni. Jadi Syira pun okey. Dia pun tubik, buat macam tak ada gapo-gapo. Dia tubik, dia pergi dekat Husna. And then dia pun turun lagi kelas semula. Dia pun masuk semula kat kelas. Masuk dekat kelas tu, Syira dengan Husna ni dia duduk alik belakang sekali. Masuk je kelas, Syira masa tu duduk tengok alik kiri kelas. Macam dekat semak sama gitulah, dia duduk tengok gitu je lah, bila-bila duduk ngoyak dak. Lepas tu dia tengok Amy duduk tengok belakang kelas. Belakang kelas dia orang ni ada asrama. Sekolah dia orang lah dia. Tapi peliknya si Amy ni duduk kelih, tak paling lain duduk kelih dekat asrama ke. Dia macam duduk senyap, tak kelih. Masa tu lah sains-sains Syira pun ayat Syira, Syira. Mu tengok ni, buat apa ni? Husna duduk kelih ko, ala ko tu tak kelih weh. Lepas tu macam dah Syira perasan dah dia. Syira pun tegur lah. Nah. Mau kira ni, weh, buat apa? Beres kedok ni. Lepas tu, Husna pun macam terbeliak mata dia. Memang dia kejut ko something lah bila dia duduk tengok kat asrama tu. Lepas tu si Syira pun macam cepat lagi tegur si Husna ni, weh. Nah, mau kedok ni, weh. Nah, lepas tu, Husna pun paling ke Syira. Dia tengok ke Syira tu, dia tiup. Dia pun terus dah kak. Si Syira ni. Masa tu tahu dah lah. Sudah dah lah. Ada lah tu benda ke lain tu kan. Lepas tu, si Husna ni duduk tiup. Tiup tak berhenti. Tiup. Dia ni pun baca lah ayat-ayat Al-Kursi, ayat-ayat Fazal dia. Nasib baik lah. Tak lama lepas pada tu, si Husna ni pun okey. Dia pun balik lah dia orang rumah malam tu. Sudah habis kelas ke apa tak? Sudah balik tu memang okey lah dalam keadaan okey si Husna balik. Esok pagi tu, Syira pun gila sekolah. Cuma pagi tu Syira pergi sekolah lewat sikit. Dia ada kerja sikit, jadi siapa lewat lah kat kelas tu.
Masa dia sampai kat kelas tu, sains-sains dia pun ayak ko Syira. Basic lah, dia kata, weh, Husna tu okey tu, kena pulak tu. Syira pun yang sudah lah apa pulak ni kan. Ya macam tengok ko Husna tu, Husna banyak duk dengung. Macam tahulah, macam duduk tengah pandangan kosong, duk tengok Khalid, tahu dia. Lepas tu you tak nulis lama juga you duduk senyap tu. Husna ni bukan jenis gitu. Dia jenis kalau cikgu duduk tulis depan, dia rancak duduk tulis dekat kertas dok. Jenis pelajar fokus lah maksudnya. Memang bagi attention dekat pembelajaran tu. Ni kak, tu anggap penuh. Duk dengung je. Tak nulis, tak gapo. Lepas tu, sains-sains Syira pun tanyalah Husna ni. Nah. Mula apa nah? Mula apa mu nak makan? Lepas tu, mu ada nak makan gapo weh? Mula apa kau ni? Macam you pun senyap je. Tapi you respon lah. You respon, you geleng-geleng. Macam gitulah. Slow gitu dok. Lepas tu si Syira pun ya tak apalah. Dia cuba. Dia pun ya aku si Husna tu. Dia kata, Nah mai kat aku lah. Mai tengok aku buat kerja khusus ni. Ujung-ujung dah masa tu kan. Nak kena atar. Okay, kerja khusus tak ya. Jadi si Husna pun mari dekat mari dekat Syira ni. You pun belek-belek lah kerja khusus si Syira ni. Jadi situ nampak macam nak okey dah lah sikit kan si Husna tu. Sebab dia respon tu walaupun you tak kecik mana, duduk belek-belek duduk tengok ke kerja khusus Syira buat ni. Lepas tu masa duduk belek-belek tu, you pun ayat ke Syira lah, mari kita dah. Sudah Syira ya. Dah lah nampak you tak berapa nak nama dah. Tiba-tiba ajak Syira kita dah dok. Set ni pun dah dengar gitu. Nak ikut atas nak ikut belakang tu. Nak tengok lah. Risau juga buat apa. Takut jadi gapo-gapo ke Husna. Sebab pelik dah okay. Dia ni memang jenis tubuh lemah. Lepas tu dia pun gila tanda. Tak tahannya gi belakang. Tak tahannya ramah. Memang ramah. Supaya gi rombongnya. Gi tanda. Pakai lagi tanda dok. Lepas tu set-set dia pun gila naik tanda ketika atas macam malam tu dok. Dia pergi ramai-ramai tu macam rombongnya tu naik atas tu sampai dekat toilet tu dekat tanda. Sini part ni seram juga Syira tanyalah si Husna ni, Nah, mau nak aku temui kau? Lepas tu Husna pun tengok ke Syira. Dia pun buat gini, Syira, dia kata Syira, tangan dia tunjuk ke tanda tu tepat Syira tiuk semalam. Huk Syira duduk lepas perasaan malam. Lepas tu dia senyum ke Syira pun tak ada arah nak respon. Dia kata, weh, gapo benda mu ni? Ingat lucu oh. Kemungkinan besar benda tu duduk perhati dah ke Syira semalam Syira duduk tiuk tu dah. Cuma mungkin Syira ni payuh nak tembuh. Payuh benda tu nak masuk. Jadi dia masuklah ke tubuh Husna. Okay, jadi sebab itulah jadi gitu. Dia naik atas tingkat atas toilet tu. Masuk tu kata gini kami, mu nak aku tememu kau? Lepas tu dia ayat gini, Syira, tu dia tu tangan dia tu dia tunjuk tepat mana hok Syira cangkung maring jeri. Lepas tu dia sengih. Apa benda ni mikir kelakar kau yang gitu. Kemungkinan lah benda tu tak boleh masuk dalam Syira. So dia tupai Kwemi. Dia perhati Syira jeri mari. Gitulah cerita dia. Seram lah juga. Jadi habislah ketiga-tiga part cerita Syira ni. Terima kasih Syira sebab cerita ni agak sedap bagi kat ni. Memang lain sikit pada orang lain. Tiga-tiga part tu aja dengar lagi cerita lagi ni. Okay, terima kasih banyak-banyak Syira. And terima kasih kepada semua yang sudah menonton sehingga ke minit ini. Panjang pula dah. Sama panjangnya ayah kuku. Okay, jadi macam biasa ni nak siapa-siapa ada pengalaman atau kisah seram korang nak kongsikan kepada Nini, korang boleh buat dalam satu esei and then hantar kepada email ninisalina@yahoo.com ataupun korang nak guna method lain macam Telegram ataupun Google Form, korang boleh cari dekat description box tu ada link untuk
mana-mana method korang prefer lah untuk share cerita seram tu kau ni, okay? Ni nak tanya cerita malam ni lagu mana bagi korang? Okey ke tak? Kalau bagi ni suka cerita lagu ni. Sebab dia agak rare dan dia bersangkut paut. Macam gitulah ke. Lama dah ni tak oyak benda ni, tapi ni nak oyak, ni nak minta maaf kepada semua who pernah share cerita kau ni tapi belum lagi ni baca. Ini minta maaf banyak-banyak sebabnya agak lambat sikit production ke. Macam korang sedia maklum lah apa jadi lambat tu. By the way, cerita Syirah ni sebenarnya daripada bulan 8 tahun 2022 lagi. Bayangkan lah. Jadi korang atas bulan 10, bulan 9, bulan 12, bulan 1 baru ni Nini tak baca lagi. Bukan kata Nini tak saya baca deh. InsyaAllah Nini lagi baca semua cerita share kau Nini. Cuma bagi kita orang masa sedikit. Macam biasa lepas ni akan ada bloopers. Jadi enjoy lah bloopers. Macam gitu. Macam biasa Nini sangat-sangat nak berterima kasih kepada semua yang sentiasa menyokong channel ni. Sebab tanpa korang lah tanpa korang kata support, hadir support apa semua tu, mungkinlah channel ni dah sendu-sendu sangat gitu. Lo ni kat kita orang macam bersemangat sebab korang adalah bersemangat sebab duduk tengok komen-komen korang macam nak down sikit. Tak boleh ni saya ni suka ni konten kita. Saya ni suka lah konten kita. Okay dah lah, bolah banyak kecek pula dah. Okay lah. See you in the next video. Bye. I love you. Assalamualaikum. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel Frankies. Kepada korang yang tengah tengok video ni, ngaluk. Ni adalah cerita pertama sekali ni macam biasa, pertama sekali Nini nak ucapkan terima kasih. Pertama sekali macam biasa Nini nak ucapkan mula-mula. Jadi masa ni Fira pula dah. Jadi masa ni Syirah ni form 5. Cumanya masa ni PT3. Okey, mula. Lo ni tu SPM lagi. Macam salah dah ni nanti tak. Okey, dok. Olah, kena start balik. Ini. Syirah kata ya memang takut tobat takut mata si Nazifah tu kelih dia deh. Dia macam kecek dengan Amy. Dia tanya Amy, kata tak si mula payah nak ajak kena gini. Benda tu pun jawab lagi, aku bukan sako lah. Lepas tu benda tu pujuk lagi. Dia pun ajak, aku ni tua dah. Kalau mu dengar gapo kata aku sama juga bila masuk pintu yang kedua tu akan ada bila masuk pintu yang kedua tu akan ada 2 kubikel tandas belah kanan dan juga dua sink belah halik kiri. Alah apa ke molek ni. You malu lah nak tiup dekat Amy pula duduk buat aktiviti dia lah. Duduk make up ke apa, duduk gimari datang dah tu. Bukan gimari lah, duduk tunggu Syirah lah ke. Syirah aku salah sebut Amy pula dah. Bunyi macam burung. Biarlah. Burung cak-cak. Ya. Tahu 5:30 nak subuh ni. Pula duduk kelih alik luar. Belakang tu ada asrama. Mata dia tak kelip. Mari teman ni. Ni nak tanya cerita malam ni lagu mana bagi korang? Okey ke tak? Kalau bagi ni suka cerita lagu ni. Sebab dia agak rare dan dia bersangkut paut. Macam gitulah ke. Jadi tak ada aku nak oyak ke apa deh.